Hai kawan-kawan, dah lama kita tak buat video kan. Sebab tak buat video sebab apa ni lah, sebab kamera yang elok sikit tak ada. Sebab sekarang kita rakam ni pun masih pakai handphone lagi. Idea banyak, cuma kamera. Sebab kita nak kamera yang elok sikit untuk rakam video yang lebih kualiti sikit lah. Tapi yang ni okey juga lah. Apa-apa korang klik 720. Itu paling HD lah. Okay, so hari ni kita nak buat review saya punya aquarium setup. Ni kalau korang perasan dekat page ada update yang bagi tahu kan ikan apa yang kita nak letak dalam aquarium ni. So tadi dah pergi shopping kejap. Tak banyak pun, kita beli ikan biasa je. Okay, ini dia. Ini aquarium ni 4 kaki. Okay, so kita guna air pump. Ni kita guna air pump. Okay, kita guna air filter besar satu, yang kecil satu. Lepas tu dia punya hose ni. Okay, ni tempat adjust dia. Okay, yang ni tiga line. Kan, dia boleh keluar sana, keluar sini. Okay, yang ni pun kita pakai. Kalau kita pakai direct sana ni, tak guna hijau ni, kan nanti sebelah je kuat. Terus lah kena pakai ni, kita boleh adjust. Okay, yang ni pun kita ada jual. Kalau korang berminat, boleh WhatsApp. Okay, so kita ada beli ikan tadi. Okay, kita bagi tips sikit lah. Okay, kalau korang beli ikan, kalau korang yang baru start nak beli aquarium, nak beli ikan lah kan, first sekali korang kena buat setup air dulu. Okay, air ni, semalam kita baru masukkan air. Kita cuci-cuci semua. Okay, lepas semalam kita baru masuk air. Lepas tu kita biarkan on air pump ni dalam sehari. Kita start semalam sampai hari ni. So kita on saja. Lepas tu tadi dalam pukul 11 macam tu kita pergi cari ikan. So kita balik. Lepas tu kita dah beli ikan. Kita letakkan ikan kita dekat dalam ni. Jangan buka dulu. Biar dia macam terapung lagi dalam macam ni kan. Korang biar dulu dalam 5 minit ke 10 minit. Biar dia suhu dia sama dengan air yang tempat asal dia. Dia tak adalah macam kita terus buka plastik ni, kita terus tuang. Itu lah nanti ikan cepat terperanjat. Ikan boleh stres lah. Pun boleh mati. Okay. Okay, dia pun tak sabar nak keluar tu. So kalau korang beli ikan, letak je dalam bekas dia dulu. Jangan buka lagi, biar 5 ke 10 minit. Okay, ni air baru, kita letak air garam saja. Letak garam biru je. Kita letak garam biru, kita tak pakai anti klorin. Okay, so sekarang kita boleh buka lah. Okay. So kena hati-hati lah. Kalau lagi satu, kalau korang kau nak bela, macam first time korang kena tahu ikan apa yang korang nak bela. Macam korang kalau jenis busy, Kena tahu jugalah kalau rumah korang selalu tak ada api ke kan. Jangan beli ikan yang guna oksigen kuat sangat. Kalau kita beli ni selalu beli ikan senang-senang je. Kita beli ikan gapi ke, ikan moli ke, peti ke kan. Ikan yang senang beranak. Kalau ikan macam ni, kalau tak guna oksigen pun dia boleh hidup. 2 hari pun dia boleh, sebulan pun boleh hidup. Okay, korang kena tahulah. Jangan macam, korang kena tahu tempat korang tu. Kalau macam jenis elektrik selalu tak ada, janganlah beli ikan mahal. Janganlah beli ikan emas ke, ikan yang kuat pakai oksigen apa-apa yang mahal tu, jangan beli. Jangan bela. Nanti kuat mati semua. Dah kena shopping lagi kan. So sekarang kita nak lepaskan ni. Okay, perlahan-perlahan. Okay, klik video ni HD tau. Okay, nampak eh. Tu jangan nak okay, satu. Tu jangan nak terus tuang semua. Tak, janganlah kuat-kuat sangat kan, terpanjat tadi. Okay, dah clear. Lepas itu, kita tengok bahagian depan. Aquarium 4 kaki letak ikan macam ni je. Sebab senang. Kalau api tak ada, kan? Ikan ni boleh hidup. Macam tu, dunia berak pun dia tak banyak. Okay. So, kita review lagi. Ni dia cepat beranak. Dia sama je macam gapi. Okay. Yang macam ekor macam ada double tu. Tu jantan. Yang betina dia, yang... ni ekor yang biasa ni, macam petak sikit. Ni betina, yang itu jantan, yang ekor double tu. Ni ada dua tu, itu jantan. Okey, ini kalau kita beli selalu dalam seminggu ke sebulan, dia akan start beranak. Dia boleh besar sampai 3 inci. Pernah tengok ah, memang besar gila. Dia boleh besar. Lepas tu ikan ni tahan, dia sama macam spesies gapi, jenis beranak. Kalau api tak ada pun dia boleh hidup. Nampak? Okay. Ni je, kita punya setup biasa je. Ikut korang lah, kalau korang ada modal besar, korang setup lah. Boleh je, jadi apa-apa nak main ni, korang kena ikut modal. Ikut modal korang berapa.
Eh, yang paling penting air kena bersih. Itu je. Tutup lagi lah. Okay. So, kalau ada apa-apa komen dekat bawah ni, nanti kita akan reply. Okay. Kalau ada apa-apa komen dekat bawah ni, okay? Okay, bye-bye.